Waktu malam ni kalau letak kat pagar rumah kan, bila orang lalu kan, dia akan menyala. Cantik. Lampu ni dia panggil Smart Night Light Sensor tau. Ni korang beli dekat dia kan, dia akan ada sensor nampak. Dia akan auto menyala. Yang ni pun sama. Kalau korang beli dekat dia kan, dia akan menyala. Lampu ni korang letak dalam bilik tidur kan, serius memang cantik nampak. Barulah nampak romantik kan. Tidur dalam bilik kan. Healing kan. Ada lampu macam ni. Korang akan dapat user manual dia serta Type-C charging cable untuk korang cas lampu tu. Lampu ni dia pakai magnetik tau. Korang letak kat pagar ataupun permukaan yang besi. Serius, harga dia murah berbalik. Dia punya plate ni korang buka belakang dia, lepas tu korang tampal. Dekat dinding macam ni je. Lepas tu dia punya lampu RGB ni korang letak macam tu lah. Dia magnetik tau. Korang boleh adjust melintang macam ni. Ataupun korang boleh pusing dia menegak macam ni. Bahagian tepi ni korang boleh on dia, ataupun korang boleh set kepada auto. Dia ada sensor depan ni tau. Bila saya tutup lampu kan, serius, memang cantik warna dia. Nampak warna merah ni pun lawa tau. Kiri kanan ni dia akan pancar atas bawah. Lagi satu korang boleh adjust lampu dia warna hijau macam ni, ataupun warna biru, warna macam ni, macam ni, serta warna-warni macam ni. Warna-warni macam ni dia akan bertukar colour tau. Memang cantik. Kalau korang berminat dapatkan Smart Night Light ni, korang boleh tekan beg kuning bawah tu. Zas.